Kenapa Nobita tak datang Malaysia? Sebab tak... Salah. Sebab ada giant. Dalam banyak sate. Sate apa yang paling panas? Salah. Sate reka. Suka betul tengok teka-teki sengal ni. Hai. Sekarang ni masyarakat kita memang suka main teka-teki sebagai satu hiburan. Teka-teki moden ni pun ada banyak jenis, tapi yang saya paling suka sekali adalah teka-teki berbentuk pan atau permainan perkataan. Contoh kan ada binatang nama alpaka kan. Teka-teki pan untuk binatang alpaka ni macam ni. Sebab apa alpaka tak boleh lari daripada kandang? Sebab ada alpagar. Apa sukan kegemaran alpaka? Alpaka. Penyakit apa alpaka selalu kena? Alpakinson. Jadi teka-teki moden ni memang pelik, sengal dan lucu. Tapi pernah tak terbayang macam mana agaknya teka-teki orang dulu-dulu? Teka-teki tok nenek kita sama sengal tak dengan teka-teki kita sekarang ni? Ataupun teka-teki mereka lebih halus, mendalam dan berfalsafah? Assalamualaikum, selamat datang ke saluran Ajar Pendidikan di luar buku teks. Untuk terokai Teka Teki Melayu 100 tahun lepas, pertama sekali kita kena dapatkan buku koleksi Teka Teki Melayu yang masih disimpan. Ada ke? Perpustakaan mana kita kena pergi? Kita semua bernasib baik kerana terdapat buku koleksi simpanan teka-teki Melayu pada tahun 1918, iaitu 100 tahun lepas, yang masih disimpan dalam arsip digital internet. Long Chair Malay adalah buku koleksi teka-teki dan pantun lama yang dikompilasikan oleh O.T. Dusek. Buku ini mengandungi lebih daripada 200 teka-teki klasik. Buku ini memang ditulis untuk hiburan tok nenek moyang kita dulu. Jadi alhamdulillah kita dapat satu buku teka-teki klasik 100 tahun lepas dalam internet. Macam mana agaknya contoh teka-teki tok nenek moyang kita ni? Jom kita tengok satu. Satu busut berlubang 7. Oh, ini teka-teki dia. Apa jawapan dia? Jawapannya kepala. Jap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kan? Kepala kita ada 7 lubang. Tak pernah fikir pula sebelum ni. Jadi teka-teki klasik dalam buku Long Chair Malay ni adalah berbeza dengan teka-teki yang kita biasa dengar. Orang dulu-dulu kemukakan satu ayat kiasan yang menerangkan sesuatu benda secara abstrak. Kemudian kita kena fikirkan perkaitan antara ayat itu dengan elemen alam yang dikaitkan. Dan kadang-kadang teka-teki yang diungkapkan memiliki makna yang berlapis-lapis, yang bila kita fikir panjang barulah kita Jadi jom kita cuba jawab beberapa teka-teki klasik ni ya. Untuk setiap soalan, anda diberikan masa 5 saat untuk cuba fikirkan jawapannya. Atau anda boleh juga hentikan video dan ambil masa teka. Teka-teki pertama. Badan di atas, nyawa di bawah. Apa benda yang badan ke atas, nyawa di bawah? Orang naik kapal terbang. Zirafah sebab leher dia panjang. Jawapannya layang-layang. Sebab badan layang-layang terbang di atas, tapi yang mengawal layang-layang adalah nyawa orang di bawah. Teka-teki kedua. Tarik akar, gunung berlari. Kuatnya. Jawapannya perahu. Sebab kita tarik akar untuk menggerakkan perahu. Lepas tu bila perahu dah bergerak di sungai ataupun di laut, dari segi perspektif orang yang mendayung perahu, gunung ganang tu yang akan bergerak. Sebab menurut ilmu fizik, pergerakan itu relatif. Bagi perspektif pendayung perahu, gunung yang sedang bergerak. Tapi bagi perspektif gunung, pendayung perahu tu yang bergerak. Itu sebab gunung tu boleh berlari. Sebab pada perspektif pendayung perahu, gunung tu bergerak. Wah, kita fikir juga teka-teki ni. Tak apa, jom kita tengok lagi satu. Ditutup sebesar kuku, dibuka sebesar alam. Mustahil. Ini menyalahi hukum fizik ni.
Mana ada benda yang boleh berubah saiznya daripada kecil kuku jadi sebesar alam mustahil? Ant-Man? Big Chungus? Jawapannya mata. Sebab mata bila ditutup cumalah sekecil kuku, tapi bila dibuka penglihatan cakupannya adalah seluas alam sejauh mata memandang. Mata inilah tingkap hidup kita antara kegelapan dengan keindahan seluruh alam semesta. Oh ya Allah, mendalamnya teka-teki ni. Jadi teka-teki Melayu klasik ni mengandungi falsafah yang buat kita fikir panjang. Hebat tu nenek kita dulu ni. Macam mana dengan satu lagi teka-teki? Jalan satapak tertawa, berjalan satapak tertawa. Ha? Apa ni? Tengok jawapan. Jawapan jantung pisang. Jantung pisang? Tak faham. Tengok jawapan pun tak faham. Jalan setapak tertawa? Kenapa jantung pisang? Nampaknya tak ada cara lain. Kita kena korek jawapan dalam jantung pisang itu sendiri. Jantung pisang. Bismillah. Adakah ini jawapannya? Bersembunyi dalam jantung pisang. Jantung pisang, bila kita selak atau siat kulit atau selaput warna merah tu, selapis demi selapis akan berbunyi kelepak-kelepak macam orang berjalan pakai terompah kayu. Seterusnya, buah pisang kecil-kecil yang berwarna putih kuning tersusun secara teratur tu akan terselah macam orang ketawa yang menampakkan gigi penuh yang juga tersusun rapi. Oh, ingat kata-kata ni pelik. Rupa-rupanya masuk akal juga ya. Jadi itulah sedikit sebanyak penerokaan teka-teki nenek moyang warisan kita ratusan tahun lepas. Walaupun teka-teki ni cumalah dibuat untuk hiburan, tetapi ia mendedahkan kehalusan pemikiran nenek moyang kita dan membuktikan keindahan tinggalan bahasa Melayu. Dan kerana itulah penulis buku ini, Oti Dusek, mengatakan, bahasa kamu saya percaya diucapkan oleh lebih daripada 70 juta umat manusia. Ia merupakan satu daripada rumpun-rumpun bahasa yang terbesar di dunia ini. Jangan lupakan hakikat itu. Peliharalah bahasa kamu itu, berusahalah meninggikannya ke tahap yang layak di kalangan bahasa-bahasa dunia. Apabila taraf bahasa kamu tinggi, akan tinggi pula lah taraf bangsa kamu. Oti Dusek. Jadi seharusnya kita lebih menghargai bahasa kebangsaan Melayu kita dan kita perlu memeliharanya daripada terus jatuh menjadi tidak relevan di persada dunia. Jadi itulah pembentangan tentang dalamnya maksud teka-teki Melayu klasik kita. Apa pandangan anda? Tulis dalam bahagian komen. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video ajar yang akan datang. Assalamualaikum.